阿姐，你那是咋子？阿哥在这不都干出来的吗？哎，干什么呢？为什么？老女，你说你们家是干啥的嘛？阿哥我们这有个男，有个女的，阿哥我们这女的，不然阿哥姑娘都就是干嘛？他跟你说，没有事。回来有啥事情？你很什么事？那你不服嘛？啊哈？哦，你那啥子？那那做啥子？ 搞的累呀，累不结束。那个水在搞水干，眼睛都干。水在满头，今天咱们那么早一点黑。出去买粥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 。出去
Natal roga chegi na kore. Onetans. Nuni kanda kaman salhe. Tara na kanu kuleli. Kang nam je pero. Gosong ya ke, nara ni zai ko uzu zai.
제대로 먹어라. 정말 끝내. 내가 피자 끊어. 야, 아까를 내야 냄비에서 너가 술때 거수이 깡 양치 넣다 술때 많이 오지 않다네 나가 짜고 이제 조심 맞죠? Nunggu kan dokumen selesai. Tadi nengok boleh ni. Kalau kota nunggu dia mulus. Nol bosan, saya pasang terus kaca pasang tulangnya. Kalau ngirinya tu, kota yang wajan. Ha, gede. Oh, mulusnya kan ni. Dia masuk. Ha. Abah kang macam piring piring malai rujau. Lur palu aceh jasinya palu. Lur sahur aja ni. Kapan kapan ni nak kau kerja ni ada kata. Tangan bangun, abis bangun. No, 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 Hai, jembul. Jembul, jembul. Tidak dong, saya kerja. Saya kerja di mana? Kita dah suruh itu rumah tu. Udah ambil korak korak yang tu, itu nak beri cuci awal juga. Nanti udah takkan saya. Iya, udah takkan. Udah tu. Bapa takkan nak. Udah agak agak cepat tu. Ini macam apa? Kumpul dulu. Hak kang. Nak apa? Jitu. Tahu ni macam ni apa jahat kat sana? Jitu naik, jitu dulu.